Eh, aneh-aneh. Eh, apa ni? Terkejut aku. You tahu tak dulu kita pernah buat SR Food? Ha? Yes, SR Food? Alah, SR Food yang dia pembekal seafood dekat Selangor ni. Oh, itu seafood kah? Aha. Dia dah buka kedai lah ni. Kedai steamboat. Ada kedai ke? Iya. Steamboat? Ah, ni saya nak pergi sekejap lagi ni. Nanti lepas saya pergi tu, saya beritahu lah. Okay? Ah, okay, okay, okay. Yeah. Ah, jom, jom, jom. Eh, nak pergi mana? Kenapa? Eh, tak, tak, tak. Jaga kedai. Kali ni, biar saya yang ajar ni. Okay? Kalau pembekal, cip-cip pun segar. Ada tiada steamboat, senyum lebar. Boleh cari sirip steamboat, jangan takut. Bagai makanan laut, takkan kalut. Kalau nak like-like, ada roti bakar. Big appetite, ada nasi pasta. Ada kek, ada buah, semua sos cicah. Sedap tak terkira, itu sebab ramai singgah. Buka dari petang sampai malam. Ada sotong kambing, daging juga ayam. Perap satu, black pepper juga BBQ. Semua boleh topak minta saja, tak perlu malu. Kepah, lala, pepahat juga udang. Sayur ada, boleh balut dengan ketam. Boleh juga celemi, baru pergi. Kalau tak terangkan, boleh-boleh ambil lagi. Ada add-on, seafood, baru shock. Oyster, salmon, octopus juga lato. Fishball, crab stick, bermacam bentuk. Meatball, chicken ball, semua elok. Jadi bila ada panas, mesti ada sejuk. Ada ice cream, air juga ais batu campur. Pastikan telio, tak terasa malam bila lepas sirip steamboat.